Boom! Haish, lama sungguh aku tak buat video. Tak upload lah, tak upload kat YouTube. Kata nak jadi YouTuber. Anyway, untuk video kali ni, aku nak buat as a reminder lah untuk for me, for my kids in the future. Kalau video ni naik balik, what have Malaysians gone through for the last 3 months? So, seluruh dunia telah dikejutkan dengan satu virus ni yang bernama COVID-19 dan ia adalah satu global pandemic. Wabak COVID-19 ni telah bermula di Wuhan, China dan ia telah dikesan pada haiwan seperti kelawar dan tenggiling. Sehingga hari ini, wabak ini telah menjangkiti lebih daripada 500 negara. Dunia 500 negara ke? So, wabak ini sehingga hari ini telah menjangkiti 186 negara di seluruh dunia. Jadi, kes pertama kat Malaysia ni ditemui pada 24 Januari yang lalu pada 3 warga Cina yang berada di Malaysia. Rasanya, diorang ni datang daripada Singapura kot something. Tak ingat lah macam mana, what's the story. Tapi, and then ada datang ni gelombang kedua. So, gelombang kedua ni, wabak ni telah meluas disebabkan oleh 3 kluster. So, kluster pertama, kluster masjid di Sri Petaling. Kluster kedua, kluster gereja di Kuching, Sarawak. Dan kluster ketiga adalah kluster perkahwinan di Bangi. So, because of the spread of the virus, Malaysia start buat PKP lah. Situasi semasa wabak ini memerlukan tindakan drastik diambil bagi memulihkan keadaan secepat mungkin. Dan untuk itu, kerajaan memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan mulai 18 Mac 2020, iaitu lusa, hingga 31 Mac 2020 di seluruh negara. Perintah Kawalan Pergerakan that starts on 18 of March 2020. Dia buat sebanyak 4 fasa tapi berperingkat-peringkat dari 18 Mac 2020 sampai 12 Mei 2020. Jadi time ni is very we are living in a very new norm lah, norma baru orang panggil kan. Pergerakan sangat terbatas. Semua orang pun panik kot rasanya masa awal-awal ni sebab rasanya from the last pandemic pun H1N1 tak adalah sampai betul-betul kita kena PKP kan. So it's a new experience for everybody kat Malaysia ni. So jadi masa time PKP ni, first yes, pergerakan sangat terbatas. Memang semua kerajaan suruh semua orang duduk dekat rumah. So semua benda tutup, kedai tutup, mall tutup, everything tutup, kecuali benda-benda essential lah, seperti restoran, hospital, klinik, farmasi. Restoran pun dia take away je. Tak adalah, tak boleh dine in. Supermarket still buka, kedai runcit still buka. Masjid pun semua tutup. And then if everybody wants to go out, semua kena pakai mask, kena make sure that ada hand sanitizer, ada social distancing. Social distancing, jarak 1 meter. Kalau pergi kat kedai tu memang akan nampak 1 meter, 1 meter. So, make sure that everybody is buat that social distancing lah. And then, next, aktiviti keagamaan seperti gereja, masjid, semua tutup. So, solat jemaah tak boleh, solat Jumaat tak boleh, mass gathering tak boleh, semua tak boleh. So, everybody has to stay at home. Lagi satu, siapa yang suka running, bicycling, sekarang ni gym pun tak boleh. Everybody has to stay home. Aktiviti sukan, riadah, semua tak boleh. And then and it affects everybody, and it affects everyone in the world. Most of the Premier League, La Liga, Rugby, Super League, even F1, everybody has to stop everything. Apa-apa event dan juga aktiviti pelancongan, semua tak dibenarkan. Semua tutup time PKP ni. Hotels, theme parks, even beach, anything lah.
all the parks are closed and all that. So everybody needs to stay at home and stay safe. And also we all have to break the chain lah, time PKP ni. Time PKP ni I think is an experience lah untuk Malaysians dan juga everybody in the world, because everybody needs to stay at home and kita perlu adjust to this new normal. So kita sendiri lalui ataupun kita tengok gelagat orang dekat internet apa semua tu, macam roti gardenia habis weh. For the first 2 weeks PKP tu, orang menggagau cek roti. Sebab maybe diorang pun tak nak keluar banyak sangat, nak keluar sekali je, seorang beli sampai 2-3. Sampai gardenia pun keluarkan statement roti diorang habis. The new normal of working is work from home. So semua orang pun kena work from home. So video conferencing here and there, maybe productivity jadi low, tapi meeting jadi memang selalu sangat pula. Dan nak kena jaga things at home juga. So it's a new normal for most working mom, working dads lah. Apparently orang Malaysia ni banyak hidden talent. Sebab time PKP ni maybe tak ada benda nak buat, so diorang buka lah account TikTok. Tengok, so seronok tengok orang nari sini sana. So diorang pun buat lah TikTok kan. Kesini, kesana, kesini, kesana, kesana, kesini, kesana, kesini, kesana, kesini, kesana, kesini. Binge watching Netflix. I think that is the best lah, because maybe sebelum ni busy sangat dengan kerja, sebab nak kena bangun pagi, nak kena apa tu, hantar anak pergi sekolah. Maybe right now ada time masa sikit, tengok Netflix sekejap semua kan. So daripada macam-macam lah tengok kat Netflix tu, so, or any streaming platform yang ada, daripada tak terjebak tengok K-drama sampai terjebak tengok Korean drama. Satu lagi ni pun rasa macam hidden talent jugalah. Sebab kita sibuk sangat dengan dunia ataupun kita sibuk sangat dengan kerja ni, kita tak sempat nak masak kat rumah. So time ni, time PKP ni rasanya sebab nak menyumbat je kat mulut tu, semua orang dah pandai masak, macam-macam resepi lah keluar. Resepi ni, resepi tu, jadi semua jadi chef lah. Tapi kalau yang fail tu, masuklah FB, masak apa tak jadi hari ni. As a new normal juga, online shopping, online food delivery jadi mencanak-canak naik. So because it's a good thing, orang tak keluar, so tangan pula sibuk duk beli sini beli sana, order food sini. So kalau macam sekali-sekala keluar pergi supermarket tu, dekat jalan masa tu tengok warna hijau je, warna pink je, warna orange je, warna biru je, penuh dengan food rider je sebenarnya. And my own experience juga rasanya, seluruh umat Islam kat dunia ni pun experience benda yang sama, adalah puasa time PKP ni. Puasa time PKP ni memang sangat bezalah. Satu, memang tak boleh nak semayang jemaah kat masjid, tak boleh nak apa tu, tak boleh nak pergi bazar Ramadan. So it's a new experience for all Muslims around the world. And also for the first time, kita raya dengan penuh kesederhanaan. Sebab kita tak boleh nak pergi mengunjung-mengunjung, kita tak boleh nak semayang raya. So kita sambut dalam family kecil kita ni. So solat raya pun macam for me, because I went back to my parents' house. Sebab rumah kita dekat, so my dad would be the untuk yang ni lah, baca khutbah. So banyaklah tengok kat orang viral pegang dia punya mimbar tu kan, mimbar stick tu. And then sampai kena tegur lah dengan Menteri Agama. Selepas PKP tu, kerajaan melaksanakan PKPB, Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat, bermula 13 Mei hingga 9 Jun 2020. Disebabkan kita dah, apa tu, kerajaan dah nampak the numbers going down, meaning that we are fighting this together and we have go through another step that we are going to win it. Time PKPB pun kerajaan dah banyak bagi kelonggaran lah. Dah boleh pergi makan dekat restoran, dah boleh pergi beriadah dan macam-macam lagi. So dah dilonggarkan sikit dia punya pergerakan tu, dah tak terbatas sangat. So during this PKP, I think it brings a lot of kindness from people lah. I think sebab because ramai yang susah, ramai yang terkesan from this lockdown.
Jadi NGO banyak membantu. I think I have a friend that still helping people around here. Dia apa tu, they kumpulkan duit from orang yang bernama, they come out and give up all those bags of food for orang-orang susah, ustaz yang buat, NGO yang buat. And also I want to pay my tributes to the frontliners, hospital workers, nurses, doctors that help the patients in the hospital, and also the police, the armies that ensure that the safety of the nation, and also to ensure that we adhere to all the MCO punya rules lah. So as of today, Malaysia dah berjaya flatten the curve, and we are doing this together as a nation. Dalam Al-Quran ada satu ayat, Surah Al-Insyirah ayat 6. Sesungguhnya dalam setiap kesulitan ada kemudahan. Jadi kita sekarang sudah pun dalam fasa PKPP, iaitu Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. Kita, we have to live with the virus sampailah the world has found a vaccine. Meaning that kita kena selalu jaga kebersihan, jaga kesihatan kita, jaga family kita. Make sure always pakai mask, basuh tangan, and all that. So if everybody is doing all that, and everybody is keeping themselves safe, keeping their family safe, we can beat this virus together as a nation. Last word from me, kita jaga kita, kita pasti menang. Stay safe. One love. Boom.